serumpun kasih seindah bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Saf Kehakiman yang bijaksana, guru-guru yang mulia, seterusnya hadirin yang berbahagia. Salam sejahtera pembuka bicara kisah seuncang padi tajuk cerita. Mari renungi sedalam-dalamnya. Semoga menjadi teladan buat kita semua. Sepasang suami isteri yang sangat miskin tinggal di sebuah kampung iaitu Pak Abu dan isterinya Mak Milah. Mereka selalu menyalahkan nasib mereka yang miskin. Orang-orang kampung menyara kehidupan mereka dengan bercucuk tanam. Tetapi malangnya, Pak Abu dan isterinya malas bekerja. Mereka lebih suka membuang masa. Ya kawan-kawan, saban hari mereka berdua selalu meminta-minta makanan daripada jiran. Sehingga ada di antara jiran mereka tidak mahu membantu mereka lagi. Oleh kerana sikap mereka yang pemalas, kehidupan mereka menjadi bertambah susah. Ada kalanya mereka tidak dapat makan dan tidur dengan lena. Ya kawan-kawan, nak tahu apa yang terjadi seterusnya? Pada suatu malam, muncullah seorang perempuan tua di hadapan pintu rumah mereka. Tok, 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 tok. Bolehkah saya masuk? Tanya perempuan tua itu. Silakanlah. Jawab Pak Abu. Perempuan tua itu meminta sedikit makanan kerana terlalu lapar. Tetapi malangnya mereka tidak ada apa-apa makanan untuk diberikan kepada perempuan tua itu. Perempuan tua itu memandang sekeliling rumah mereka. Adakah kamu ingin menjadi orang kaya? tanya perempuan tua itu. Mereka mengangguk-angguk kegembiraan apabila mendengar kata perempuan tua itu. Ya, saya mau. Perempuan tua itu menyeluk gendongan kain buruk lusuh yang dibawanya. Kedua-dua mereka melihat sahaja kelakuan perempuan tua itu. Pada fikiran mereka, Tentulah perempuan tua itu akan mengeluarkan sebongkah emas. Cubakan kawan teka. Apa yang diberikan oleh perempuan tua itu kepada mereka? Hmm, apa ya? Nah, ambillah uncak ini. InsyaAllah ia boleh menjadikan kamu kaya raya. Kata perempuan tua itu. Pagi esok, kamu tak boleh isi uncang ini di belakang rumah. Sudah pasti kamu akan menjadi kaya raya. Pesan perempuan tua itu sebelum pulang. Pada keesokan harinya, mereka telah membuka uncang tersebut. Mereka berasa sangat kecewa kerana dalam uncang itu hanyalah padi kecil. Tanpa berlengah-lengah lagi, mereka menaburkan padi itu di belakang rumah mereka. Shush, shush, shush. Tidak lama kemudian, anak padi mulai tumbuh. Alangkah terkejutnya mereka apabila padi itu berbuah dan menguning. Setelah padi masak, mereka pun menuannya dua, tiga musim menabur dan menuai padi, akhirnya padi mereka menjadi sangat banyak. Semenjak hari itu, kehidupan Pak Abu dan isterinya tidak lagi miskin. Mereka menjadi kaya dengan hanya menjual padi. Mereka sering membantu dan memberi makanan untuk penduduk kampung yang miskin. Sikap Pak Abu dan isterinya mula berubah. Mereka menjadi tamak dan tidak suka bersedekah kepada orang yang susah dan miskin. Sebaliknya, mereka mengambil kesempatan untuk merampas harta penduduk kampung. Kawan-kawan, nak tahu apa kesudahan cerita ini? Ya kawan-kawan, malam itu mereka suami isteri tidur dengan nyenyak tanpa menduga apa yang akan terjadi keesokannya. Tiba-tiba setelah terbangun daripada tidur, mereka mendapati semua pokok padi telah layu dan mengering. Tiada lagi pokok padi yang dapat dituai untuk dijual. Lama kelamaan, semua pokok padi telah mati. Kesemua harta benda mereka terpaksa dijual bagi menampung kehidupan akibat tiada lagi pokok padi yang membuahkan hasil. Pada masa itu, barulah Pak Abu dan Mak Milah menyesal dan insaf dengan perbuatan buruk dan tamak mereka. Malangnya, nasi sudah menjadi bubur. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada gunanya. Hiduplah mereka dalam kemiskinan semula. Ingatlah kawan-kawan, kita hendaklah bersyukur dengan rezeki yang dikurniakan Allah. Jangan tamak dah lupa. Jangan suka meminta-minta kerana tangan yang memberi lebih mulia daripada tangan yang menerima. Rajinlah berusaha untuk mencapai kejayaan diri, hidup dan apabila kita telah menjadi kaya, Jangan lupa menderma atau bersedekah kepada fakir miskin. Bak kata pepatah Melayu, kalau dapat memandang bulan, jangan lupa memandang bu jangan lupa memandang rumput di bumi. Kita jangan lupa asal usul sendiri, terutamanya apabila telah menjadi kaya. Bunga dedap di atas para. Anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap, tutur bicara. Cemari disusun, maaf dipinta. Sekian webilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.